Kamu Pak, dia setengah pagi Dia setengah pagi Di Surau ini insyaallah Selama 10 hari program bisa dijalankan seperti yang tahun-tahun lepas Memulai tiga setengah pagi Sehingga untuk pekerjaan mulai Dan selama 10 hari ini 10 hari Jadi insyaAllah saya berikan terasa Mengadukan kepada tuan-tuan Untuk semua sama dalam program yang mulai kita Yang kedua program berbual masih berjalan Insyaallah kita akan bersurah sebab waktu setiap satu dan ahad tentang yang berbual buat surah ini setiap satu dan ahad Insyaallah kita semasa kita akan berbual sehingga akhir ramadan Insyaallah. صلوا عليه وسلموا تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اشهد ان الحمد لله القائل وان كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسوره من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله ان كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجاره أعدت للمتق... أعدت للكافرين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون حضرين جماعة يعني رحمة الله sekalian. Marilah kita tingkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya. Segala yang diperintahnya dan meninggalkan segala yang dilarangnya. Semoga dengan ketakwaan yang sebenar, dengan ketakwaan yang sebenar-benarnya dan keimanan yang teguh akan menjadikan kita hamba yang berjaya di dunia dan di akhirat kelak. Membah jemaat pada hari yang penuh Barakah dalam bulan yang mulia ini akan membicarakan khutbah yang bertajuk Al-Quran mu'jizat agung sepanjang zaman. Muslimin yang berbahagia, Al-Quran merupakan mu'jizat yang terbesar. Dikurniakan kepada Nabi Muhammad SAW yang mencabar kekuatan dan pemikiran manusia. Manusia tidak mampu menandingi Al-Quran sama ada dari segi bahasa makna dan cerita-cerita yang terkandung di dalamnya firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul baqarah ayat 23 hingga ayat 24 sebagaimana yang telah dibacakan di awal khutbah tadi yang bermaksud dan kalau kamu ada menaruh syak tentang apa yang kami turunkan al-Quran kepada hamba kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maka cubalah buat dan datanglah datangkanlah satu surah yang sebanding dengan Al-Quran itu dan panggillah orang yang orang-orang yang kamu percaya boleh menolong kamu selain dari Allah. Jika betul kamu orang-orang yang benar, maka kalau kamu tidak dapat membuatnya dan sudah tentu kamu tidak dapat membuatnya, maka peliharalah diri kamu dari api neraka yang bahan-bahan bakarnya manusia dan batu-batu berhala yaitu neraka yang disediakan untuk orang-orang kafir. Tidak seperti kitab-kitab terdahulu yang lain, Al-Qur'an adalah kitab yang Allah turunkan dan Allah yang akan peliharanya. Al-Qur'an tidak terbatas hanya pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam saja. Bahkan mukjizat Al-Quran adalah berterusan sepanjang zaman. Mukjizat-mukjizat hissi yang dapat dilihat dan dirasa seperti tongkat menjadi ular bagi Nabi Musa alaihi salam. Keluar unta dari celah batu bagi Nabi Saleh alaihi salam. Berakhir dengan kewafatan nabi-nabi tersebut. Tetapi bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di samping memiliki mukjizat hissi, baginda memiliki mukjizat ilmiah yaitu Al-Quran yang kekal walaupun baginda telah wafat meninggalkan kita. Hadirin sekalian, Al-Quran adalah ucapan-ucapan dan kalimat yang terdiri daripada alif ba ta. Biasa tetapi ia mampu masuk ke lubuk hati jiwa manusia membuatkan akal terpaksa mengagungkannya. Orang-orang kafir cuba memisongkan orang lain daripada Al-Quran. Semakin mereka berusaha melakukan demikian, semakin nampak kesesatan mereka dan terserlah pula kebenaran Al-Quran. Sesungguhnya mujizat para nabi diturunkan sesuai dengan cabaran ketika itu. Contoh, umat Nabi Musa alaihissalam terkenal dengan sihir. Maka mukjizat Nabi Musa alaihi salam berupa tongkat menjadi ular menelan segala ular tukang sihir Firaun. Maka Al-Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai mukjizat yang melemahkan masyarakat jahiliah yang mengagungkan sastra dan puisi. Al-Quran menandingi kepakaran sastrawan dan menandingi puisi yang digantung di dinding Kaabah. Hadirin yang dimuliakan. Sesungguhnya Al-Quran juga mampu menyelesaikan fitnah yang dihadapi manusia. Hadis dari Al-Haris. Katanya bahwa Ali bin Abi Talib. Radiyallahu anhu mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Ala inna satakuna fitnah fakultu mal makhraju minha ya Rasulullah qala kitabullah fihi naba'u ma qablakum wa khabaru ma ba'dakum wa hukmu ma bainakum akan berlaku fitnah aku bertanya apa penyelesaiannya wahai Rasulullah baginda bersabda kitab Allah di dalamnya berita sebelum kamu cerita selepas kamu ...dan hukum di antara kamu... ...riwayat Imam Al Tirmidhi... ...Al-Quran mendatangkan berita-berita terdahulu... ...perkhabaran sesudah kita... ...dan menjadi penghukum di antara kita... ...ia adalah kata putus... ...bukannya gurauan... ...sesiapa yang meninggalkannya kerana sombong... ...Allah akan menghancurkannya... ...sesiapa yang mencari pertunjuk selain Allah... Allah akan sesatkannya. Ia adalah tali Allah yang kukuh. Al-Quran juga adalah peringatan yang bijaksana, jelas dan jalan yang lurus. Ia tidak dapat diseleweng oleh hawa nafsu. Ia tidak boleh disamarkan oleh lidah para ulama, tidak kenyang-kenyang dengannya, tidak jemu dengan banyak diulang dan tidak berkurang keajaibannya hadis dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda inna hadzal qur'an ma'dubah ma'dubatullah faqbalu fa in ma'dubatihi mastata'tum inna hadzal qur'an hablullah wan nurul mubin wasyifaa'un nafi' ismatun liman tamassaka bih ونجاة لمن تبعه لا يزيغ فيستعتب ولا يعوج فيقو فيقوم ولا تنقضي عجائبه ولا يخلق من كثره الرد اتلوه فان الله ياجركم على تلاوته كل حرف عشر حسنات اما اما اني لا اقول الف لام حرف walakin alif walamun wa mimun riwayat al hakim al quran ini adalah hidangan al quran ini adalah hidangan allah oleh itu hadaplah hidangan allah ini sepuas hati kamu al quran ini adalah tali allah cahaya menjadi petunjuk cahaya terang dan obat yang mujarab Pengawal bagi orang yang berpegang dengannya penyelamat bagi orang yang mengikutinya sesiapa yang tersesat akan dipandunya sesiapa yang menyimpang akan dibetulkan keajaiban tiada henti keagungan dan kemanisan bacaannya tidak akan terjejas walau sekerap mana sekalipun diulang bacalah kerana Allah kerana ia akan memberikan kamu ganjaran jika kamu membacanya setiap satu huruf sepuluh ganjaran. Saya tidak katakan alif lam mim sebagai satu huruf. Tetapi alif satu huruf. Dan lam satu huruf. Dan mim satu huruf. Riwayat Al-Hakim. Hadirin muslimin yang dikasihi sekalian. Di dalam Al-Quran terdapat berita-berita terdahulu yang sahih. Dan tepat seperti kejadian langit dan bumi penciptaan Adam dan Hawa, sejarah kaum Nuh, kaum Hud, Salih, Ashabul Kahf, Habibun Najjar dan lain-lain. Begitu juga khabar-khabar terkemudian seperti kisah Ya'jud wa Ma'jud. Hari kiamat, mahsyar, syurga, neraka dan lain-lain. Malah para ahli sejarah juga merujuk berita-berita ini kepada Al-Quran. Walaupun orang-orang barat cuba menimbulkan keraguan ke atas al-Quran dengan menafikan kesahihan pengumpulan al-Quran yang dimulai dimulai oleh Zadina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu namun ia dapat dipatahkan dengan konsep dan ilmu sanad dalam Islam Abdullah bin Al-Mubarak berkata Abdullah bin Al-Mubarak radhiyallahu anhu berkata kalau tiada sanad Orang akan berkata apa yang dia hendak katakan. Hadirin yang dimuliakan sekalian. Antara mukjizat ilmiah Al-Quran adalah. Pertama. Pembentuk. Pembentukan awan. Allah menghantar angin sebelum datang rahmatnya. Yakni hujan. Hingga angin membawa awan mendung. Allah, halak, Allah halakan kepada negara yang mati Iaitu kering kontang Lalu Allah turunkan hujan Yang kedua Peringkat kejadian manusia Allah ciptakan manusia dari pati yang berasal dari tanah Kemudian Allah jadikannya pada penetapan yang kukuh Kemudian Allah ciptakan benih itu menjadi sebuku darah Sedarah sedara beku, kemudian seketul daging, kemudian menjadi menjadi beberapa tulang, kemudian Allah balut tulang itu dengan daging-daging. Yang ketiga, fungsi tangan dan jari Allah maha berkuasa menyusun jari-jemari. Sangat mudah manusia meyakini bahwa tangan manusia dicipta oleh pencipta dengan tugas-tugas yang luar biasa dan banyak lagi mukjizat ilmiah Al-Quran dalam bentuk sains manakala golongan plural yang menganggap manusia dapat sampai kepada Tuhan yang sama melalui agama yang berlainan adalah ditentang oleh al-Quran firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat al-an'am ayat 153 auzubillahi rajim wa anna hadza siratun mustaqiman fattabi'u uh. Walat tabiun sabul, fatafarqa bikum an sabili. Zalikum wasaqum biih, laalakum tatakun. Dan bahawa sesungguhnya inilah jalanku, yaitu agama Islam yang betul lurus. Maka hendaklah kamu menurutnya dan janganlah kamu menurut jalan-jalan yang lain dari Islam. Kerana jalan-jalan yang lain itu mencerai beraikan kamu dari jalan Allah. Dengan demikian itulah Allah perintahkan kamu supaya bertakwa. Golongan liberal pula mengajak umat Islam agar tidak menerima apa sahaja daripada teks-teks Al-Quran dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apatah lagi apatah lagi pendapat para ulama menurut mereka banyak kandungan al-Quran sudah tidak relevan dengan kemajuan zaman Begitu juga banyak lagi aliran-aliran dan pahaman yang menentang Al-Quranul Karim. Namun Allah telah berfirman dalam surah Taubah ayat 32. Yuriduna ayyutafi'u nurallahi bi'afwahim. Wa ya'ballahu illa ayyutim manurahu walau karihal kafirun. Mereka hendak memadam cahaya Allah. yaitu agama Islam dengan mulut Mereka. Sedangkan Allah tidak menghendaki Melainkan menyempurnakan cahayanya Sekalipun orang-orang kafir tidak suka akan yang demikian Hadirin jemaat yang dikasihi sekalian Mengakhiri khutbah kali ini Berikut adalah beberapa perkara yang boleh dijadikan sebagai pedoman Yang pertama Umat Islam hendaklah meyakini Seratus peratus Bahawa Al-Quran adalah mukjizat ilmiah yang terbesar Kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan kekal abadi hingga hari kiamat. Yang kedua, umat Islam perlu sedar Al-Quran adalah kitab yang menyelesaikan masalah manusia. Yang ketiga, umat Islam hendaklah meyakini bahawa mukjizat Al-Quran membuktikan kebenaran agama Islam yang tidak mampu ditentang oleh sesiapa sahaja. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Kulla ini jitamatil ins wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadzal qur'an la ya'tu nabi mithli walau kana ba'dhuhum li ba'din zahira Katakanlah wahai Muhammad sesungguhnya jika sekalian manusia dan jin berhimpun dengan tujuan hendak membuat dan mendatangkan sebanding dengan Al-Quran ini Mereka tidak akan dapat membuat dan mendatangkan yang sebanding dengannya Walau mereka bantu-membantu sesama sendiri Suratul Isra ayat 88 Barakallahu li walakum fil Quran al-azim Wa nafa'ani wa iyaakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim Wa taqabbala minni wa minkum tilawatah انه هو السميع العليم اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد wana ali wasabi wa man tabi'uhum biihsan ila yaumiddin amma ba'a fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iayya bi taqwallahi faqad fazal muttaqun hadirin yang dirahmati Allah sekalian sekali lagi khatib ingin mengingatkan supaya sama-sama kita sentiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan mengawasi diri dan keluarga kita mengawasi mengawasi diri dan keluarga kita daripada perbuatan keji dan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam masa yang sama kita terus berdoa agar seluruh negara kita senantiasa dirahmati dan dilindungi daripada segala bentuk ancaman serta penularan wabak Covid-19. Untuk itu terimalah, untuk itu terimalah dengan baik saranan pihak kerajaan supaya mengambil vaksin dengan mendaftarkan diri kita melalui aplikasi My Sejahtera dan selangkah serta lain-lain cara yang membolehkan kita mendapat suntikan vaksin yang boleh disahkan, yang disahkan oleh pihak Kementerian Kesehatan Malaysia. Malah, malah kita tidak perlu gusar dan ragu-ragu lagi apabila menerima suntikan tersebut ketika berpuasa di bulan Ramadan. Ianya telah diperhalusi dan diperbincangkan untuk menetapkan hukum keharusannya melalui mesyuarat jawatan kuasa muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia MKI kali ke-118 yang bersidang pada 16 hingga 17 Februari 2021 dan mesyuarat jawatan kuasa fatwa Negeri Selangor yang telah yang telah bersidang pada 9 Mac 2021. Muslimin yang berbahagia, mudah-mudahan kita tergolong dalam kalangan hamba-hamba Allah yang bersabar ketika menempuh segala penyakit yang menimpa berdisiplin mematuhi prosedur of set standard standard Sof, SOP dan tata cara amalan kebiasaan baharu untuk memerangi wabak penyakit COVID-19 demi keselamatan diri serta masyarakat di hari yang mulia ini, marilah kita sama marilah sama-sama kita memperbanyakkan selawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam firman-Nya. Qala Allahu Ta'ala, "Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu, sallu 'alaihi wa taslima." Allahumma salli wa 'ala sayyidina wa maulana Muhammad سيد المرسلين وأرض اللهم, اللهم عن أصحابي وقرابتي وأزواجي وذريتي أجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات wa ya qadi al hajat Allahumma aizzal islam wal muslimin wa ahli kil kafarat wal mubtadi'at wal musyrikin wa damir aada ka aada ad-din wa ansurna alal qawmil kafirin Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bi nabiyyikal amin wa nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal 'azma an tahfaza bi 'ayni 'inayatikar rabbaniyah wa bi hifzi qayatika samadaniya jalalat malikina al muazzam sultan selangor sultan syarafuddin idris shah al haj ibnu al marhum sultan salahuddin abdul aziz shah al haj allahumma adimil al auna wal hidayah wa at tawfiq wa sihhat wa salamata mink li wali adi selangor tengku amir shah ibnu sultan syarafuddin idris shah al haj fi amnin wa salahin wa afiyatin bimanika wa karamika ya dzal Jalal wal ikram Allahumma til umrahuma muslihaini lil muwazzafin wal ra'iyyati wal bilad wa balli maqasidahuma li tariqil huda wal rajad ya Allah kau Tuhan yang maha berkuasa kami bersyukur kehadiratmu yang telah menguniakan rahmat dan keberkatan kepada negeri ini yang terus sejahtera dan maju serta rakyatnya bersatu padu di bawah naungan dan pimpinan Raja kami sebagai ketua agama Islam di negeri ini. Ya Allah, kuniakanlah petunjuk kepada kami untuk mendirikan salat fardu lima waktu secara berjemaah. Menunaikan zakat melalui lembaga, lembaga zakat selangor, mewakaf dan menginfakkan harta melalui perbadanan wakaf Selangor dan tabung infak jariah umat Islam Selangor TIJARI dan kepada anak-anak yatim melalui Yayasan Islam Yayasan Islam Darul Ehsan Allahumma ya dafi'al bala idfa'anna hadzal waba' wal bala wal marad was syada'id wal mihan bilutfika ya latif innaka ala kulli syai'in qadir wabil ijabati jadir ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قره اعين وجعلنا للمتقين اماما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة